Ya Allah, janganlah engkau murka terhadap mereka para malaikat. Malangnya Azazil lupa untuk mendoakan keselamatan untuk dirinya. Selepas mendoakan ke semua para malaikat, Azazil terus menuju ke syurga. Di atas pintu syurga, Azazil terlihat suratan yang menyatakan ada satu hamba dari kalangan hamba-hamba Allah yang mukarrabin yang telah diperintahkan Allah untuk membuat satu tugasan, tapi hamba tersebut mengingkari perintah Allah. Lalu dia tergolong dalam golongan yang sesat dan terlaknat. Jikapun benar namanya dahulu ialah Azazil, yang pastinya ia bukan seorang malaikat. Dalilnya, malaikat diciptakan oleh Allah daripada nur, bermaksud cahaya. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad, malaikat telah diciptakan dari cahaya. Bagaimana pula dengan Azazil atau Iblis? Ibnu Jarir mengatakan, telah menceritakan kepada kami Abu Quraib, telah menceritakan kepada kami Usman ibnu Said, telah menceritakan kepada kami Bishr ibnu Imarah, dari Abu Rauq, dari Ad-Dahhak, dari Ibnu Abbas yang menceritakan hal berikut. Pada awalnya, Iblis itu merupakan suatu golongan dari kalangan para malaikat. Mereka dikenali dengan sebutan jin. Iblis diciptakan dari api yang sangat panas, yakni jin yang berada di antara para malaikat. Nama aslinya adalah Al-Harits. Pada mulanya dia ditugaskan sebagai salah seorang penjaga syurga. Tetapi malaikat semuanya diciptakan dari nur yang berbeza dengan golongan iblis tadi. Ibnu Abbas melanjutkan kisahnya bahawa jin yang disebut di dalam Al-Quran diciptakan dari nyala api, yakni dari lidah api yang paling hujungnya bila menyala. Sedangkan manusia diciptakan dari tanah liat. Makhluk yang mula-mula menghuni bumi adalah jin, lalu mereka membuat kerosakan, mengalirkan darah, dan sebahagian dari mereka membunuh sebahagian yang lain. Maka Allah mengirimkan kepada mereka iblis bersama sejumlah pasukan dari para malaikat. Mereka yang diutus melakukan tugas ini dari kalangan makhluk yang dikenali dengan nama jin. Iblis bersama para pengikutnya dapat menumpaskan makhluk jin hingga mengejar mereka sampai ke pulau-pulau di berbagai lautan dan ke puncak-puncak bukit. Ringkasannya, sudah terbukti bahawa Azazil atau Iblis itu bukanlah dari kaum malaikat tetapi kaum jin yang bersama-sama malaikat menentang jin-jin lain yang membuat kerosakan di muka bumi. Sebenar-benarnya Azazil bukanlah malaikat, ia adalah iblis yang asalnya dari golongan jin yang kuat beribadat. Azazil ketua malaikat. Iblis pada mulanya bernama Azazil dan tinggal di bumi. Azazil adalah jin yang taat kepada Allah. Dia menyembah Allah selama 1000 tahun, lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengangkatnya ke langit pertama. Di langit pertama, Azazil beribadah menyembah Allah Subhanahu Wa Taala selama 1000 tahun. Kemudian dia diangkat ke langit kedua. Begitu seterusnya hingga akhirnya dia diangkat menjadi ketua malaikat ataupun imam kepada para malaikat. Apapun perintah Allah kepada malaikat juga adalah perintah baginya kerana dialah imam para malaikat yang memimpin malaikat. Azazil adalah imam kepada seluruh malaikat. Ibadahnya kepada Allah banyak. Ada riwayat yang menyatakan Azazil beribadah kepada Allah selama 80,000 tahun dan tiada tempat di dunia ini yang tidak dijadikan tempat sujudnya ke hadrat Allah. Dalam satu riwayat menceritakan akan malaikat Israfil melihat yang tersurat di Lauh Mahfuz ada tercatat satu suratan berkenaan. Adanya satu hamba Allah yang beribadah selama 80,000 tahun tetapi hanya kerana satu kesalahan, maka ibadah hamba itu tidak diterima Allah dan hamba itu terlaknat sehingga hari kiamat. Maka menangislah Israfil kerana bimbang makhluk yang tersurat di Lauh Mahfuz itu adalah dirinya. Maka diceritakanlah Israfil kepada segala malaikat pengalamannya melihat apa yang tersurat di Lauh Mahfuz. Maka menangislah sekalian malaikat kerana takut dan bimbang nasib mereka. Lalu kesemua malaikat datang menemui Azazil yang menjadi imam kepada para malaikat agar Azazil akan mendoakan keselamatan dunia dan akhirat kepada seluruh malaikat. Azazil pun mendoakan keselamatan di dunia dan akhirat kepada seluruh malaikat dengan doa, Ya Allah, janganlah engkau murka terhadap mereka para malaikat. Malangnya Azazil lupa untuk mendoakan keselamatan untuk dirinya.
Selepas mendoakan ke semua para malaikat, Azazil terus menuju ke syurga. Di atas pintu syurga, Azazil terlihat suratan yang menyatakan ada satu hamba dari kalangan hamba-hamba Allah yang mukarrabin yang telah diperintahkan Allah untuk membuat satu tugasan, tapi hamba tersebut mengingkari perintah Allah. Lalu dia tergolong dalam golongan yang sesat dan terlaknat. Selain doanya yang mustajab, Azazil juga dikenali juga sebagai Sayyidul Malaikat alias penghulu para malaikat dan Azinul Jannah, bendaharawan surga. Semua lapis langit dan para penghuninya menjuluki Azazil dengan sebutan penuh kemuliaan. Selama 120,000 tahun, Azazil, si penghulu para malaikat, menyandang semua gelar kehormatan dan kemuliaan hingga tibalah ketika para malaikat melakukan musyawarah besar atas undangan Allah. Ketika itu Allah, zat pemilik kemutlakan dan semua niat, mengutarakan maksud untuk menciptakan pemimpin di bumi. Sesungguhnya aku hendak menciptakan seorang alifah pemimpin di muka bumi. Al-Baqarah 30. Semua malaikat hampir serentak menjawab mendengar kehendak Allah. Ya Allah, mengapa engkau hendak menjadikan alifah di muka bumi yang hanya akan membuat kerusakan dan menumpahkan darah di bumi, padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji engkau dan menyucikan engkau. Allah menjawab kekhawatiran para malaikat dan meyakinkan bahawa sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Lalu Allah menciptakan Adam dan memerintahkan malaikat untuk sujud menghormat kepada Adam. Azazil sebagai imam para malaikat sepatutnya lebih dahulu bersujud memimpin para malaikat. Tetapi dia menolak kerana dia merasa bahawa dirinya lebih baik daripada Adam. Sementara para malaikat lain terus sujud tanpa dipimpin oleh Azazil. Bukan sahaja dia enggan sujud, malah sombong dan menjawab kepada Allah, dan ingatkanlah peristiwa ketika kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka mereka sujudlah melainkan iblis. Dia berkata, patutkah aku sujud kepada makhluk yang engkau jadikan dari tanah yang diadun? Keengganan sujud ini berpunca dari hasad dengki iblis Azazil yang iri hati apabila Allah hendak melantik Nabi Adam sebagai alifah di bumi kerana ia dijadikan dari api sedangkan manusia dijadikan dari tanah yang busuk dan melekat. Ia derhaka kepada Allah, takabur dan lupa daratan. Maka terhalaulah Azazil dari syurga. Namanya diubah kepada iblis. Apabila iblis diturunkan ke bumi, dia berjanji akan menyesatkan manusia serta keturunannya. Dia berkata lagi, abarkanlah kepadaku, inikah orangnya yang engkau muliakan mengatasiku. Jika engkau beri tempoh kepadaku hingga hari kiamat, tentulah aku akan memancing menyesatkan zuriat keturunannya kecuali sedikit di antaranya. Allah berfirman kepada iblis, pergilah, lakukanlah apa yang engkau rancangkan. Kemudian siapa yang menurutmu di antara mereka, maka sesungguhnya neraka jahanamlah balasan kamu semua sebagai balasan yang cukup. Sebagai penghulu para malaikat dengan semua gelaran dan sebutan kemuliaan, Azazil merasa tidak layak bersujud pada makhluk lain termasuk Adam kerana merasa penciptaan dan statusnya yang lebih baik. Allah melihat tingkah dan sikap Azazil lalu bertanya serta memberi gelar baru baginya, Iblis. Hai Iblis, apakah yang menghalangimu untuk bersujud kepada yang telah kuciptakan dengan kedua tanganku? Apakah kamu menyombongkan diri, takabur, ataukah kamu merasa termasuk orang-orang yang lebih tinggi? Mendengar pernyataan Allah, bukan permintaan ampun yang keluar dari Azazil, sebaliknya ia malah menantang dan berkata, Ya Allah, aku memang lebih baik dibandingkan Adam. Engkau ciptakan aku dari api, sedangkan Adam engkau ciptakan dari tanah. Mendengar jawaban Azazil yang sombong, Allah berfirman, keluarlah kamu dari syurga. Sesungguhnya kamu adalah orang-orang yang diusir. Azazil sejak itu tak lagi berhak menghuni surga. Kesombongan dirinya yang merasa lebih baik, lebih mulia dan sebagainya dibanding makhluk lain telah menyebabkannya menjadi penentang Allah yang paling nyata. Padahal Allah sungguh tak menyukai orang-orang yang sombong. Dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia kerana sombong, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Dan sederhanakanlah kamu dalam berjalan dan lunakkanlah suaramu. Sesungguhnya seburuk-buruk suara ialah suara keledai.
Bibit kesombongan dari Azazil sejatinya sudah bersemai sejak Israfil dan para malaikat mendatanginya agar mendoakan mereka kepada Allah. Waktu itu, ketika mendengar penjelasan Israfil, Azazil berkata, "Ya Allah, hamba-Mu yang manakah yang berani menentang perintah-Mu? Sungguh aku ikut mengutuknya." Azazil lupa dirinya adalah juga hamba Allah dan tak menyedari bahawa kata hamba yang tertera pada tulisan di pintu syurga juga boleh menimpa kepada sesiapa saja termasuk dirinya. Lalu, demi mendengar ketetapan Allah, Iblis bertambah nekat seraya meminta kepada Allah agar diberi dispensasi. Katanya, "Ya Allah, beri tangguhlah aku sampai mereka ditangguhkan." Allah bermurah hati dan Iblis mendapat apa yang dia minta, iaitu masa hidup panjang selama manusia masih hidup di permukaan bumi sebagai alifah. Dasar Iblis, Allah yang maha pemurah masih juga ditawar. Ia lantas bersumpah akan menyesatkan Adam dan anak cucunya seluruhnya kecuali hamba-hamba-Mu yang mukhlis di antara mereka. Maka kata Allah, yang benar adalah sumpahku dan hanya kebenaran itulah yang kukatakan. Sesungguhnya aku pasti akan memenuhi neraka jahanam dengan jenis dari golongan kamu dan orang-orang yang mengikutimu di antara mereka semuanya.